خليل بالقرآن هو إمامنا على هداية الله آمنا. خليل بالقرآن هو إمامنا على هداية الله آمنا. كلام ربنا هدايتنا عطاه جبريل على رسولنا. كلام ربنا هدايتنا عطاه جبريل على رسولنا. Tinggalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita, diberikan Jibril kepada Rasul kita. Kalamullah hidayah bagi kita, diberikan Jibril kepada Rasul kita. Kalamu Rabbina ala nuril Mustafa. Kalamu Rabbina ala nuril Mustafa. Kalamu Rabbina ala nuril Mustafa. خليل بالقرآن هو إمامنا على هداية الله آمنا. خليل